Saudara, orang yang kerjanya mengumpul harta sepanjang hayat kerana takut miskin, maka itulah sebenarnya miskin. Fikir-fikirkanlah. Pembaca berita Radio Televisyen Malaysia RTM, Farid Ismet Amir, meninggal dunia pada usia 66 tahun akibat kanser pada 11 pagi Isnin 20 April di Hospital Asunta, Petaling Jaya. Jenazah Aliyarham selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Taman Medan, PJS 4, Petaling Jaya.